Assalamualaikum, hai kawan-kawan. Sekarang ni kita nak buat jus buah. Kita guna 2 buah, apple dan orange. Sekarang saya nak ajar mengupas buah apple. Apple yang dah dikupas masuk ke dalam air. Jangan bagi ada warna coklat atau lebam. Buka je macam tu. Tak, buka dengan tangan je, tarik je. Ya. Okey, letak tepi. Okey. Ya. Ya. Sekarang kita nak letak buah ke dalam mesin. Itu pula. Masuk tangan. Jom ambil. Wui. Apple dia nuri. Alamak dulu. Satu dua. Sedap. Manis. Tapi manis semula jadi. Tak ada gula. Lawak apakah ini? Sedap amat. Walaupun masam-masam. Dia tengok.